بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Alhamdulillah, sama-sama kita panjatkan rasa penuh kesyukuran kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Dialah Tuhan kita. Dialah Tuhan sekalian makhluk dan alam ini. Dialah Tuhan yang kasih kepada hamba-hambanya. Ia akan merajai hari akhirat nanti. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang ummi Nabi yang telah menunjukkan kepada manusia jalan yang terang benderang agar hidup mereka sentiasa disinari oleh cahaya kebenaran yang akhirnya membawa mereka kepada kebahagiaan hidup dunia dan akhirat. Muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian, Hari ini 19 hari bulan 11 2025 hari Rabu kita teruskan lagi bicara kita dalam mentadabbur ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Hari ini kita sampai kepada ayat yang ke-46 dari surah Az-Zumar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون صدق الله العظيم مقصودني كان له وحي محمد sallallahu alaihi wasallam wahai tuhan yang menciptakan langit dan bumi yang mengetahui perkara-perkara yang gaib dan yang nyata engkaulah jua yang mengadili di antara hamba-hambamu mengenai apa yang mereka sentiasa berselisihan padanya muslimin dan muslimat yang berbahagia. Sebelum kita masuk mentadaburkan ayat yang ke-46 ini, mari kita undur satu ayat ke belakang. Iaitu ayat yang ke-45. Yang kita bincangkan kemarin. Di mana pada ayat yang ke-45, kita telah diberitahu oleh Allah tentang satu penyakit yang menimpa manusia. Apa penyakit itu? Iaitulah penyakit fitrah mereka melencung jauh daripada fitrah yang sebenarnya. Manusia ini dilahirkan di atas fitrah. Satu cetusan rasa satu kecenderungan jiwa yang suka kepada kebaikan dan kebenaran tetapi dalam ayat 45 Allah menceritakan kepada kita bagaimana berlaku pelencongan fitrah di kalangan manusia-manusia yang menyembah berhala ketika disebutkan nama Allah isma'azzat kulu kulubul ladhi nala yu'minuna bil akhirah. Ketika disebutkan nama Allah, merasa meluatlah hati-hati mereka. Sebut nama Allah, rasa meluat, rasa tak suka. Tapi bila sebut nama berhala-berhala mereka, senyum mereka, gembira mereka. Inilah tanda kebodohan dan kedunguan yang telah merasuk jiwa orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Jiwa mereka yang tidak dipimpin oleh wahyu itu akhir sekali dipimpin oleh syaitan dan hawa nafsu. Bila syaitan dan hawa nafsu memimpin manusia, ke mana dibawanya? Dia bawa kepada sesuatu yang aneh dan pelik yaitu melencung daripada fitrah manusia. Sepatutnya bila sebut saja nama Allah, maka bergembiralah. Sepatutnya bila sebut nama Allah maka akan bergembira. Tetapi bila jiwa itu sudah melencung daripada fitrah yang sebenar, maka sebut nama Allah tak suka sebut tentang hukum-hukum Islam tak suka sebut tentang Nabi Muhammad tak suka bila kita tidak suka kepada Allah tak suka kepada Nabi Muhammad sedangkan Allah itu Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang Tuhan yang telah membuktikan dengan banyak dalil bahawa dialah Tuhan yang mencipta langit dan bumi Tuhan yang mencipta manusia. Tuhan yang memberi rezeki kepada manusia. Tuhan yang memberi sakit dan menyembuhkan manusia. Sepatutnya bila sebut nama Allah, maka bergementar hati kita suka. Sebab dia lah Tuhan yang maha agung yang kasih kepada kita. Sepatutnya bila sebut nama Nabi Muhammad, kita gembira. Sebab Nabi Muhammad SAW Dilihat pada kepribadiannya, kepribadian yang sangat murni, sangat indah. Orangnya jujur, orangnya amanah, suka menolong orang. Tidak suka menyakiti mana-mana manusia. Sepatutnya orang-orang yang begini akhlaknya bila disebut namanya kita gembira. Tapi satu perkara yang menimpa orang-orang Arab Quraisy ini, apa dia? Bila sebut nama Allah yang baik, yang pemasih, yang penyayang, bila sebut nama Nabi Muhammad yang baik, amanah, jujur dan sayang kepada mereka, mereka tak suka dengar. Mereka lebih suka dengar nama Abu Jahal, Abu Jahal yang zalim kepada mereka. Mereka lebih suka mendengar nama-nama patung-patung yang tak memberi manfaat kepada mereka. Ini kecelaruan fitrah ini akibat daripada membenarkan diri dipimpin oleh syaitan dan hawa nafsu. Akhir sekali, jiwa itu menuju kepada sesuatu yang berlawan dengan fitrah. Inilah yang berlaku kepada kaum Nabi Hud. Berlaku kepada kaum Nabi Lut AS. salam. Untuk rujuk dalam surah Hud ayat 78. Allah cerita dengan jelas kecelaruan fitrah yang berlaku kepada kaum Lut. Wajahahu kaumuhu yuhrauna ilaih. Dan kaumnya pun datang meluru kepadanya. Itu kepada Nabi Lut AS. Dengan tujuan tak mengganggu tetamunya. Iaitu malaikat yang handsome dan kacak. Datang malaikat yang handsome dan kacak ke rumah Nabi Lut. Nabi Lut tak tahu yang itu malaikat. Orang-orang jahat yang kepingin nak berkahwin lelaki dengan lelaki pun tak tahu itu malaikat. Lalu mereka datang ke rumah Nabi Lut. Nak mengganggu tetamu-tetamunya. Ya. Waja'ahu kaumu yura'una ilaih. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyiat. Sedangkan mereka sebelum itu sudah biasa melakukan kejahatan. Qala ya kaum. Haula'i banati huna athharu lakum Ketika Nabi Lut melihat kaumnya yang yang jahat itu yang sudah yang sudah menyalahi fitrah itu hendak mengganggu tetamu lelaki selangkan mereka juga lelaki Nabi Lut berkata ya kaum wahai kaumku Haula'i banati huna athharu lakum di sini aku ada anak-anak perempuanku mereka itu lebih suci buat kamu. Kawinlah dengan anak-anak perempuan aku. Mereka kan lebih baik untuk kamu daripada kamu kawin lelaki dengan lelaki. Fattakullah. Tidaklah kamu takut akan Allah. Wala tuhzuni fi daifi. Janganlah kamu memberi malu kepada aku mengenai tetamu-tetamuku ini. Alaysa minkum rajulun rasyid. Tidakkah ada di antara kamu lelaki yang bijak dan berakal? Kamu kan ada akal, kamu kan ada otak. Fikirlah elok-elok perbuatan kamu ni menyalahi fitrah. Kamu nak berkahwin lelaki dengan lelaki, apa peredahnya kamu menyalahi fitrah. Kamu pandai, kamu ada PhD. Kamu ada kerjaya yang baik, kamu boleh urus bisnes kamu. Tetapi bagaimana dalam situasi ini, kamu nak melakukan perbuatan menyalahi fitrah lelaki kahwin dengan lelaki apa jawapan mereka surah hud ayat 79 mereka menjawab qalu mereka menjawab laqad alimta ma lana fi banatika min haq. sesungguhnya engkau telah pun mengetahui bahawa kami tidak ada sebarang hajat kepada anak-anak perempuan kamu. Inna kalat ta'lamu manurid. Sebenarnya engkau telah sedia mengetahui akan apa yang kami kehendaki. Lihat tanpa segan dan silu menzahirkan kepincangan fitrah mereka. Dengan jelas mengatakan kami di sini nak kahwin dengan tetamu lelaki kamu walaupun kami ni lelaki. Inilah akibatnya. Apabila hidup dipimpin oleh syaitan dan juga hawa nafsu. Inilah yang dihadapi oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepincangan fitrah manusia ketika itu. Yang sepatutnya bila sebut nama Allah, Allah yang menjadikan langit, Allah yang memberikan mereka hidup, Allah memberikan mereka rezeki, sepatutnya gembira suka dengan nama Allah, bukan saja suka bahkan menyebutnya berulang-ulang kali di lidah dan juga di bibir kita. Tetapi bila fitrah itu sudah menyelewengi. Sebut nama Allah tak suka. Sebut nama berhala suka. Sebut Quran tak suka. Sebut majalah-majalah busuk yang jelek itu dia suka. Sebut majlis ilmu tak suka. Sebut majlis tari menari yang penuh dengan arak dan percampuran lelaki perempuan dia suka ini kecelaruan fikrah yang berlaku. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, perkara ini merupakan satu perkara yang sangat bahaya. Jika ia menimpa manusia, maka manusia itu pasti akan dibinasakan oleh Allah Subhanahu SWT. Mudah ke nak membersihkan mereka ini supaya kembali kepada fitrah? Susah. Bukan mudah. Dia memerlukan kepada proses dakwah yang lama dan berkesan ia memerlukan kepada proses dakwah yang istiqamah nak bersihkan mereka ini daripada kekotoran fikiran yang telah dirosakkan oleh syaitan dan iblis kerana itu kita lihat nabi sangat bersungguh-sungguh dalam dakwahnya Allah ajar nabi kita supaya berdakwah dengan bersungguh-sungguh Allah cerita kepada kepada nabi Muhammad tentang kesungguhan Nabi Nuh berdakwah. Inni tu lailan wa nahara. Aku mengajak kaumku kepada agama Allah siang dan malam. Kesungguhan Nabi Nuh didedahkan kepada Nabi Muhammad supaya Nabi Muhammad SAW juga bergerak menjalankan dakwah dengan bersungguh-sungguh. Karena yang nak dibetulkan ini ialah kecelaruan fitrah. Maka inilah tugas yang perlu kita ambil pada hari ini. Membersihkan manusia daripada kecelaruan fitrah. Hari ini kita lihat. Kadang-kadang kecelaruan fitrah ini dibawa oleh orang-orang yang kita tak sangka. Wajahnya baik. Tetapi gemar menfitnah orang itu dan orang ini. Wajahnya nampak baik tetapi keluar daripada mulutnya perkataan-perkataan memaki hamun orang itu dan orang ini. Ini kecelaruan fitrah. Tidak ada manusia yang suka menyebut perkara-perkara yang tidak baik itu. Tetapi hari ini kita lihat ada sebahagian manusia menyebut perkara-perkara yang tidak baik itu sebahagian daripada keperluan hidupnya. Bahkan itulah yang menjadi salah satu daripada pelancaran ataupun kelancaran rezekinya. Cari duit dengan memfitnah orang. Cari duit dengan melaga-lagakan orang. Ini kecelaruan fitrah. Jadi Allah Subhanahu wa taala setelah mendedahkan bahawa antara manusia yang akan nabi hadapi ialah manusia-manusia yang sudah bercelaru fitrahnya. Maka sebab itulah Nabi kita Muhammad SAW diajar salah satu daripada azimat ataupun ubat dan penawar untuk meneguhkan hati ketika berdepan dengan mereka. Karena mereka ini mungkin kita pergi sekali dakwah dia, dia tak akan dengar. Bahkan dia baling kita. Mereka ini mungkin kita pergi 10 kali, dia tak dengar. Bahkan dia fitnah kita. Maka pendakwah itu perlu kepada ke, kekuatan jiwa untuk terus berhadapan dengan kepayahan dan kesukaran dalam berdakwah. Sebab itu dalam ayat 46 yang kita bincangkan pagi ini, Allah turunkan ayat ini. Satu azimat, satu penawar, satu ubat untuk meneguhkan hati seorang pendakwah dan kita juga perlu mengambil ubat pada ayat 46 ini. Apa ubatnya? Cuba dengar. Kul katakanlah wahai Muhammad. Katakanlah. Dalam keadaan mereka itu menentang kamu. Katakan kepada mereka. Apa dia? Allahumma wahai Tuhan. Fatirah samawati wal ardu. Wahai Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Allah ajar Nabi kita supaya mengadu kepada Allah. Dalam keadaan kamu berdepan dengan kesukaran hidup di dunia, tekanan dalam dakwah, tekanan dalam kehidupan, kamu mengadu kepada Allah. Tak usah kamu nak mengadu kepada manusia yang sama lemah dengan kamu. Terus angkat tangan kamu mengadu kepada Allah, Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Hubungkan hatimu dengan kuasa yang paling gagah hubungkan hatimu dengan kuasa yang paling gagah yaitu Allah Subhanahu wa taala kamu akan terasa kuat insyaallah inilah yang diajar oleh Allah kepada kita ketika kita terasa letih dalam menghadapi ujian kehidupan ini hubungkan jiwa kita dengan kuasa yang paling agung dan gagah Tuhan yang maha perkasa lagi maha agung hubungkan diri kita mengadu kepadanya. Kerana itu Allah kata dalam ayat ini, Kul katakan ya Muhammad, panjatkan doamu. Apa doanya? Allahumma fatiras samawati wal am. Wahai Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Alimal ghaib. Wahai Tuhan yang mengetahui perkara-perkara yang ghaib. Wasyahadah dan perkara-perkara yang zahir. Mengadulah kepada Tuhan ini yang maha mengetahui yang mengetahui tentang perkara-perkara gaib -perkara yang tak diketahui oleh manusia dan mengetahui perkara-perkara yang nyata mengadu kepada Tuhan ini buat hubungan dengan Tuhan ini usah kau banyak memikirkan mengadu pada Allah ini bagaimana cara aduannya ialah dengan kita banyakkan berzikir dengan kita banyakkan sujud dengan kita banyakkan berdoa kepada Allah ini Karena ini sumber kekuatan. <coughs> Setelah kita memuja dan memuji Allah. <coughs> Katakanlah. Anta tahkumu baina ibadik. Fima kanu fihi akhtalifun. Engkau lah jua yang mengadili di antara hamba-hambamu. Mengenai apa yang mereka sentiasa berselisihan padanya artinya ya Allah aku serahkan mereka pada engkau ya Allah kekuatan manusia yang ada padaku tak mampu ya Allah untuk berdepan dengan kedegilan kebodohan dan kedunguan mereka ya Allah aku bersandar kepada kekuatanmu ya Allah aku serahkan mereka kepada engkau mereka ialah hamba-hambamu ya Allah mereka ialah makhluk-makhluk yang kau cipta, Ya Allah. Maka aku serahkan kepada mereka kepada engkau. Berilah hidayah kepada mereka, Ya Allah. Jika engkau mengasihi mereka. Dan bersikap adillah, Ya Allah, kepada mereka. Jika engkau nak menghukum mereka. Ini merupakan satu jeritan batin. Seorang mukmin Mengadu kepada Allah subhanahu wa ta'ala Inilah jeritan-jeritan batin yang, selah, yang penting untuk kita ungkapkan kepada Allah Sedar tidak sedar dalam kita membaca surah Al-Fatihah setiap hari Kita sering mengungkapkan jeritan batin kita kepada Allah <coughs> Menyedari tentang kerdilnya kita Nak menghadapi kesusahan dan keperitan hidup di atas dunia ini Di mana jeritan batin kita? ihdinas siratal mustaqim. Oh Tuhan, bukan mudah untuk aku mendidik hati ini. Hari ini dia kuat iman, besok iman jadi kurang. Hari ini dia berasa syahdu, besok dia dah jadi liar. Maka ya Allah, aku adukan masalah aku ini kepada engkau. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah aku jalan yang lurus, ya Allah. Ini jeritan batin seorang mukmin kepada Tuhan. Setiap hari kita diajar begitu. Adukan kepada Allah. Adukan kepada Allah. Jangan mengadu kepada manusia yang sama lemah dengan kita. Yang kadang-kadang bila kita mengadu, depan kita dia angguk, belakang kita dia lakukan perbuatan yang mencela kita ada Allah Tuhan yang sedia menerima pengaduan kita itulah sumber kekuatan kita untuk meneruskan hidup di atas muka bumi ini walaupun kita terasa seperti kita memijak bara api kita ada satu kekuatan iaitu hubungan kita dengan Allah Siratul ladzina an'amta alaihim jalan yang aku minta itulah jalan orang-orang yang telah kau berikan nikmat taufik dan hidayah Tolong ya Allah. Tolong ya Allah. Umurku semakin berada di penghujungnya. Maut berada di pintunya ya Allah. Sedangkan hati ini semakin liar daripada mengingatimu ya Allah. Hari ini aku datang mengadu. Ih dinasiratul mustaqim. Tunjukkan aku jalan yang lurus ya Allah. Hari-hari ya Allah ajar kita seperti itu. Mengadulah. Merengiklah. Berpautlah kepada Allah. Karena Allah itu dahan yang kukuh. Allah itu dahan yang kuat. Maka hanya padanya lah tempat kita mencari kekuatan untuk meneruskan hidup di atas muka bumi ini yang penuh dengan dugaan dan cabaran. Inilah yang Allah Ta'ala ajarkan kepada Nabi pada ayat yang ke-46. Dan Nabi SAW, tuan-tuan, orang -tuan, pernah bertanya kepada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, bila Rasulullah solat malam. Apa yang Rasulullah baca? Bagaimana Rasulullah membuka solat qiamulail? Orang bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha. Saidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau dia bangun pada malam hari membuka solat qiamulail, maka dia akan membaca Allahumma Rabbi Jibril wa Mikail wa Isra wa Israfil Fatir as-samawati wal ard Alim al-ghaibi wa shahada Anta tahkumu baina ibadik fi Fima kanu fihi akhtalifun Ya Allah Engkau lah Tuhan kepada Jibril Engkau lah Tuhan kepada Mikail dan Israfil yang menciptakan langit dan bumi Yang mengetahui Perkara-perkara yang gaib Dan yang nyata Engkau lah Tuhan yang membuat keputusan Di antara hamba-hambamu Tentang perkara yang selalu mereka Perselisihkan dini lima khutulifah Fihi minal haq Tunjukkanlah aku Kepada kebenaran Dan perkara yang selalu mereka Perselisihkan perselisihkan itu dengan izinmu. Inna kata di mantasau ila syiratin mustaqim. Sesungguhnya engkau memberi petunjuk kepada orang-orang yang engkau kendaki menuju jalan yang lurus. Nabi ambil, Nabi iktibas, Nabi ambil sebagian daripada ayat ini, ya, dan jadikan ia sebagai doa sebelum Nabi memulakan kiamulilnya. Maka boleh kita ambil ayat ini supaya kita terasa bahawa bangunnya kita di malam hari itu ialah untuk berjumpa dengan Tuhan pencipta kita. Untuk kita mengadu kepadanya. Untuk kita merengik kepadanya. Untuk kita bermanja-manja dengannya. Bukan sekadar untuk mencari pahala kiamulil. Bukan sekadar untuk mencari kelebihan-kelebihan kiamulil. Tetapi lebih daripada itu, untuk kita menghadirkan Allah dalam hati kita. Lalu kita mulakan kiamulil kita dengan doa yang Nabi baca, iaitu pengaduannya seperti mana yang ada pada ayat 46 ini. Mudah-mudahan bila kita mengikut cara Nabi ini, kiamulil kita itu akan menjadi lebih enak dan lazat yang menyebabkan kita ini tidak mampu lagi untuk meninggalkan kiamulil itu. Kerana ia merupakan satu majlis untuk kita menyatakan sesuatu yang ada dalam jiwa dan batin kita kepada Allah Tuhan pencipta kita. Ini sumber kekuatan seorang mukmin. Saya rasa itu saja yang dapat disampaikan pada pagi ini. Mudah-mudahan ada kebaikan Seminan muslimat, sekolah saya Mahat Dawah Wa Irsyad di Kelang membuka ruang kepada tuan-tuan untuk mendaftarkan anak-anak untuk belajar di tempat kami dan insyaallah saya akan hantarkan iklan itu dalam grup minta tuan-tuan tolong sebar-sebarkan video-video tersebut kepada teman-teman yang lain kita ada 800 orang dalam grup ini kalau setiap seorang hantar kepada 10 orang sudah banyak maklumat akan sampai dan memancing mereka untuk datang belajar ke tempat saya kita mula dengan anak-anak umur 12 tahun ke atas hafal Quran mempelajari bahasa Arab Sehingga mereka mampu memahami Al-Quran InsyaAllah dan nanti dapat Sambung ambil sijil menengah Agama SPM dan juga Sijil tinggi agama Malaysia dan selepas Itu melayakkan mereka ke universiti InsyaAllah. Sampai-sampaikan Yang akan saya letakkan dalam grup itu Nanti. Itu saja Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam okay,